沙巴东部的边防安全，从苏禄军入侵开始到近期的鲁榜案，都让人无法放心。大马皇家空军行动指挥官阿克巴中将向媒体展示了捍卫沙东安全的决心。Itu di airport San Tawau. Di situ kita ada elemen on permanent punya helikopter di sana, Nuri. The role dia is basically SAR dan juga memberi bantuan kepada Kopasir lah. Kopasir is bawah ESKOM. It's a 24/7 punya manning. Tetapi orang bertukar pada kadar yang saya cakap tadi. Sebulan sekali untuk komando, seminggu sekali untuk helikopter. Disandarkan kita juga akan letakkan helikopter di situ. Infrastruktur sementara kita taruh kabin dengan tempat tinggal dan juga ops room. And hopefully kita akan expand benda ni lah.阿克巴也透露，纳敏的空军基地预计在明年第一季会有100名战斗部队报到，届时纳敏基地的军官将增至约900人。